rumah harga berapa? Dia orang beli rumah harga $335,000. Jadi dia down payment cash, bila dia nampak tu rumah dah negotiate semua, dia down payment, total deposit, option fee and exercise fee $2,000. Okay? So balance berapa kena bayar? Tolak lagi grant $170,000. Jadi $335,000 housing price, flat price, minus $2,000 cash deposit, minus the total grants of $170,000 tadi, balance dia kena bayar $163,000. Wow. Jadi dia nak bayar penuh. Jadi dia cakap potonglah dari suami punya CPF account. Pasal suami punya CPF account, dia below 55, belum lagi ada RA. Jadi suami punya CPF account ada dalam $200,000. Jadi potonglah semua balance $163,000 daripada suaminya account. Dia ada dalam $40,000 lagi lah. So it's a very safe sell and buy fully paid 3 room. Jadi mereka go from 1 bilik ke 3 bilik. Next video tengok kenapa diorang selama ni tak pernah ambil resale housing.